Okay, so we continue uh, on how to use DDL statement to create and manage table. Okay, tadi saya dah tunjuk uh, intro kan pasal SQL. Okay, so this is the syntax to create table. Okay, macam sebelum ni, mula-mula uh, kita belajar tu kita create table, kita guna, uh, maksudnya feature dekat access tu, kita tak guna SQL. So, kalau kita nak guna SQL pun boleh. Uh, so, yang tu dipanggil DDL statement data definition language kan. Okay, so this is the syntax Uh, kalau kita nak create uh, table menggunakan uh, SQL pun boleh uh, Maksudnya kalau you tak nak macam create cara yang sebelum ni yang kita guna tu uh, Kita boleh guna SQL So syntax dia create table, uh, table name bagilah nama Kemudian kita uh, namakan column apa Column ni kita letaklah sebarang nama Okay lepas tu data type dia apa contoh salary uh, integer Ataupun kalau macam yang first ni biasa kita akan letak yang nak jadi primary key tu lah. Okay contohnya uh, nama kolom tu apa? Uh, matrix, student matrix number. Data type dia apa? Uh, contoh kalau text, text lah. Kalau integer, integer lah. Dan kemudian kita akan buat not null. Maksudnya mesti ada dan unique. Not null, unique. Uh, sebab primary key dia mesti not null, unique. Kemudian bla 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 samalah bawah-bawah tu kolom apa lagi? Kolom nama kolom student name, apa text kan. Apa tu tak payahlah not. kalau nak buat not, not null juga boleh. Not null tapi unique ni tak payahlah sebab nama orang kadang-kadang ada nama yang sama kan. Okey kalau tak tak boleh masuk nanti kalau you letak unique. Kemudian you isilah berapa banyak kolom pun yang yang you nak. tapi kena letak nama kolom, data type dia apa, jenis data tu kan. Kemudian Uh, primary key primary key nya yang mana contoh primary key ah uh, yang tadi uh, student matric number foreign key kalau dah table tu ada relation dengan table lain ah boleh lah masukkan foreign key ah uh, nama column tu kemudian references table name okay. Okay, now let's look at uh, common data types ni adalah common data types uh, kita ada integer numeric kan uh, kalau integer ni whole number whole number. Kalau numerik um, L dengan L, D ni maksudnya in bracket ni kan. So variable length. Uh, maksudnya dia tak tak tetap kan. Contohnya L is the length and D is the decimal point. Okay, character. Uh, fixed length, character column. Yang ni huruf lah. Okay, nak uh, berapa huruf. Variable character. Maximum length of the character. Samalah dalam kurungan ni. Okay. Uh, date. Kita ada date. Kita ada decimal dan sebagainya. Okay. Okay, let's look at this example. Okay, create table given the following student, uh, sorry, relational schema. Ah ha, ini kita panggil relational schema. Kita nak create uh, tiga table. A student uh, dan dalam tu ada attribute, student ID, student name, student program, student CGPA. Kemudian table lecturer, lecturer ID. Yang yang, yang saya bold ni akan menjadi primary key. Lecturer name, faculty, salary, kemudian tish. Tish ni adalah bridge sebab seorang lecturer boleh mengajar banyak student, seorang student boleh diajar oleh beberapa lecturer. So, tish lah. Tish ni akan menjadi bridge antara table student dan table lecturer. So, ada tish ID ni kan. Kemudian semester, student ID, lecturer ID ni akan menjadi foreign key. Dalam table tish, refer to table lecturer, lecturer ID, student ID refer to table student. Okay, so create those table given above. Nanti nanti saya akan demo macam mana nak create menggunakan SQL command. Okay, so let's look at uh, how you perform. Macam mana kita nak nak uh, nak, nak tukarkan daripada apa ni? Uh, kita nak buat tiga table ni menggunakan SQL. Okay, so create Table student. Kita guna perkataan create tadi. Syntax dia. Create table. Lepas tu nama table tu student. Kita nak buat yang student dulu kan. Yang student dulu. Lepas tu kita ada student ID. Student ID tu akan menjadi PK. So kita akan buat student ID. Okay. Karakter. Katalah you nak isi 10. Student ID tu 10 uh, huruf kan. Okay. Ataupun 10 nombor. Karakter ni boleh juga guna untuk nombor sebenarnya. Dan since you nak guna itu untuk uh, PK. Primary key, you kena tulis not null, unique Kemudian second one, uh, student name okay, Student name, variable character Variable character ni mungkin ada nama orang yang ada Ada simbol-simbol tertentu kan Ada macam single quotation mark ke apa kan Kita nak benarkan dia boleh masuk kat situ Kita buat variable character uh, 50 Kemudian not null, maknanya memang kena isi Tak bolehlah tiba-tiba ada student ID tapi tak ada nama Okay, unique tak perlulah sebab mungkin ada orang nama sama kan Macam saya, Sam ni ajar satu kelas tu ada empat Aisyah Tapi Aisyah lain-lain lah kan Ada Siti Aisyah, ada Nur Aisyah lah kan Okay, kemudian student program, karakter, 5, student cgpa, number contohnya Kemudian primary key, student id So, kita tak, tak boleh buat foreign key lagi sebab ni adalah uh, Apa, tables satu-satunya yang baru kita create kan. Ha. So maksudnya kalau you nak create table yang ada foreign key, you kena buat yang parent table dulu. Kalau tak, dia tak boleh nak refer lah. Okay. Okay, next one is table uh, lecturer. Okay, create table lecturer sama lah. Lecturer ni, fakulti semua ni primary key dia apa kan. Guna syntax yang yang uh, yang ni. Okay. Kemudian last kali table yang bridge tu kan. So table yang bridge ni, dia ada Okay, ID, integer not null unique, kemudian semester, uh, variable character, student ID, kena adalah student ID ni kena tally lah dengan yang you dah create dalam uh, table student. Kalau 10, 10 lah. Kalau tak, dia jadi masalah nanti. Okay, kemudian lecturer ID pun 6. Okay, karakter 6. Kalau you declare dalam table lecturer tu 6, uh, 6 lah. Okay, uh, kena sama data type dia. Sama lah bila you buat dengan cara yang access tu pun kan. Data type mesti as uh, parallel apa matching lah. Kemudian foreign uh, primary key ID. Uh, kemudian foreign key, foreign key student ID references student. Maknanya dia refer pada table student tadi. Kemudian foreign key kalau you ada banyak-banyak lah. Okay, foreign key lecturer ID references lecturer. Okay, nanti lepas ni saya tunjuk macam bila you paste ni macam mana dia keluar. Kemudian uh, kita ada alter table structure. Alter table structure ni uh, macam yang kita nak alter table tu kan. At the table. Uh, okay, yang ni sebenarnya alter column ni sepatutnya tak boleh guna modify. Dia tak jadi. Okay, uh, dia tak boleh guna. Okay, okay so, saya, saya uh, tukar kat sini terus lah alter column. Sepatutnya alter column ni. Okay, alter column. Okay, dia tak jadi ni kalau. Okay. Um, okay, ni adalah syntax dia. Alter table, table name, ha, lepas tu alter column Contohnya kita nak pergi satu table tu, kita nak ubah apa dekat table tu So kita specify lah kat sini table mana, kemudian column mana ha, Contoh kita nak tukar data type dia okay. ha, Yang ni alter table sama, kita nak tambah column Nak tambah column baru, apa column, ha, apa data type dia Kemudian nak delete, ha, nak delete satu attribute kan yang ni nak tambah attribute, nak tambah kolom. Yang ni nak, uh, apa, yang ni nak tukar, nak tukar data type. Uh, contohnya macam salary sebelum ni, you buat number, you nak tukar ke currency ke kan. Kemudian yang ni kita nak drop kolom uh, tu, nak buang balik lah kan. Tersalah letak kolom, tersalah create kolam. Uh, so you drop kolom apa nama dia. Kemudian if you forget to indicate primary key kalau terlupa nak letak primary key boleh add primary key apa dia attribute dia add foreign key apa dia reference ke table mana okay nah so ni adalah contoh-contoh dia okay yang ni okay, contoh to add an additional room number of type character into table lecturer. Contohnya kita nak tambah kata katalah dalam table lecturer tadi tak ada lagi room number. So kita pun tambahlah add room number. Uh, apa data type dia kan uh, variable character 20 uh, maksudnya panjang dia 20 lah kemudian to change the data type for attribute salary from integer to ok nak, nak tukar ke currency ok sebab ok ni currency sebenarnya eh. saya nak tukar ke currency okay, oh, saya nak tukar ke currency Okay. Tukar ke currency. Uh, so alter table lecture alter column salary uh, currency. Okay. Uh, column apa? Uh, currency. Kita nak tukar ke apa kan? Kemudian uh, to remove the attribute alter table lecture drop balik room number. Nanti kita buat nanti yang ni. Kemudian uh, dropping table uh, drop table yang ni remove the table on and all its data. Ni nak buang terus uh, table. So kita drop table. Atau letaklah nama table yang kita nak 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 delete terus tu. Okey, yang ni exercise tak apa biar dulu. Okey, kemudian kita tengok uh, DML data manipulation language. Okay, the ML statement is executed when uh, add, we want to add new rows to a table, modify existing row, remove existing row, and then uh, the SQL command used to manipulate data in database. Uh, insert, delete, update, and select. Nah, select, tak apalah, kita dah biasa buat. Cuba kita tengok insert. Okay, insert ni kita nak masukkan uh, row. Add new rows to a table by using the insert statement. So, insert into table mana? kolom uh, column apa apa value dia so with this syntax only the uh, only one row is inserted at a time nah uh, so kalau kita buat macam ni satu row je akan masuk dalam satu masa so insert a row a new row containing values for each column list values in the default order of the column in the table uh, so bila you nak masukkan tu you kena masukkan ikut uh, apa ni, kolom susunan column lah kalau tak salah lah nantinya Okey contoh yang ni kan contoh satu table ni uh, nama Tem M, temporary employee ke apa kan uh, so nama gender mungkin yang ni gaji dia uh, jadi kalau you dah letak susun ikut uh, ni ikut default column tu uh, of course lah dia akan masuk direct ke kolom yang betul tapi kalau macam contohnya you nak buat macam ni pun boleh Uh, contoh insert into Nama table tu kemudian You list down kan dulu nama-nama Column, employee ID Employee name, gender, basic Salary, OT rate per Hour, date join, kemudian values uh, Boleh juga, yang ni Lebih uh, detail lah So enclosed character and date values Within single quotation mark, uh, so bila Nak masukkan ni nama dengan date semua You kena ada single quotation mark lah, kalau number Tak perlu Okay Kemudian macam mana kalau uh, row yang macam tak ada nilai lagi contoh macam pelajar semester 1 baru masuk tak ada lagi CGPA ke apa kan so you boleh je abaikan macam you buat insert into nama table kemudian you just letak uh, nama column yang ada nilai saja values ni apa kemudian uh, yang ni implicit method uh, omit je the column from the column list ataupun explicit method uh, you tu, siap tulislah null nah. yang ni kalau you tak nak list down column uh, kan you insert into temple, uh, nama table tu value value apa kemudian yang tak ada tu you buat null null Okay, yang ni you you list down nama tu kan nama kolom nilai dia yang ni you cuma nak nak letak nilai saja so you kena letak null lah kalau kolom tu tak wujud nilai dia kan Okay, update statement ah uh, yang ni update table Okay, update table set Uh, macam contohnya kita nak update uh, Gaji baru untuk semua orang kan So update nama table Set uh, Column sama dengan nilai berapa uh, Condition dia apa Okay uh, Contohnya kalau kita nak kata Orang yang gaji RM500 sebelum ni Dia ada kenaikan RM300 lagi jadi RM800 Jadi Kita pergi dekat table tu uh, Set uh, Contohnya yang, Siapa yang bergaji RM500 uh, uh, Where condition dia Siapa yang bergaji RM500 uh, Kita nak update dia punya salary. Okay, so kita tengok. Okay, contoh yang ni kan. Update, nama table, set, basic salary ke 600 untuk employee tertentu sahaja. Ha. Uh, ataupun update, um, apa, uh, yang ni untuk specific, kas, apa ni, kas, uh, specific employee je. Maksud orang tertentu je. So, kita akan guna where. Tapi kalau macam kita nak kata, kalau kita tak letak where, kita, dia akan update ke semua row dalam kolom tu. Okay, set OT rate per hour uh, 4.5. Okay, ataupun kalau you nak nak, nak update uh, satu kolom tu, you nak buang semua nilai dia, you boleh juga buat. Uh, tukar kepada null. Nah, set kolom name tu null. Uh, nak isi nilai baru semua kan. Okay, kemudian kita ada delete statement. Uh, delete from table mana-mana. Where conditionnya apa? Ha, tu kalau you nak delete satu contohnya pekerja tu dah berhenti ke ataupun pelajar tu dah quit ke so you boleh buat delete uh, from table student tu where student id apa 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 dia akan delete lah uh, data tentang ataupun entry tentang student tu tapi kalau you tak letak where uh, macam you buat delete from uh, nama table tu dia akan delete semua row uh, kalau tak ada where tu ok